Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Bertemu kita sekali lagi dalam tutorial menjawab soalan buku teks untuk matematik tahun 5. Hari ini kita akan menjawab soalan untuk tajuk tolak unit masa untuk muka surat 165. Jadi murid-murid boleh rujuk bahagian cuba ini. Kita akan buat soalan nombor 1 A hingga G. Okey, untuk soalan seterusnya kita akan buat soalan nombor berikutnya kita akan buat di episod yang lain pula ya. Soalan 1A, 3/4 jam tolak 1/2 jam bersamaan berapa jam? Okey, ini ialah dalam bentuk pecahan. Jadi kita akan selesaikan soalan ini dalam bentuk penolakan pecahan. Okey. So kita salin dulu soalan ni. 3/4 akan tolak 1/2. Okey, untuk menolak pecahan kita kena pastikan penyebutnya sama. Kita tengok penyebut yang pertama 4. Kemudian yang satu lagi 2. Jadi kita boleh samakan dengan 2 ni boleh didarabkan dengan 2 menjadi 4. Jadi kaedah ni kita mendarab sebelah pihak sahaja. So kita akan darabkan 2 ni dengan 2. Dan atas juga akan mendarab dengan 2. Kita akan mendapat nombor yang baru. Nombor depan kita salin semula. Kemudian nombor belakang dia 2/4. Okey, bila dah bawahnya sama atau cikgu dulu panggil skirt eh. Skirtnya sama, so kita boleh tolak. Jadi 3 akan tolak 2. Kita akan dapat jawapan dia 1. Penyebut dia akan kekal 4. Jadi ini jawapan A yang kita dapat iaitu 1/4. Dan jangan lupa kita letak unit jam. Okey, kita dah menjawab soalan A. Okey, kita pergi pula soalan B. Sifar perpuluhan 5 jam akan tolak sifar perpuluhan 45 jam. Okey, ini dalam bentuk perpuluhan. Jadi kita juga akan selesaikan dalam bentuk perpuluhan. Okey, jadi kita terus buat bentuk lazimlah. Okey. Okay, jadi sifar perpuluhan 5 tulis ini B eh. Okay, kita tulis sifar perpuluhan 5 okay, jam okay, akan tolak sifar perpuluhan 45 jam. Okey. Jadi apa kita buat? Kita tengok sini ada ruang kosong. Kalau ruang kosong ini tak ada, so kita tambah sifar. Okey, sekarang kita boleh tolak. Sifar tolak 5 tak boleh. Kita akan pinjam dia jadi 10. Dan ini akan jadi 4. Jadi 10 tolak 5 dapat 5. 4 tolak 4 habis. Titik dan ni sifar. Jadi kita dapat jawapan B iaitu sifar perpuluhan sifar 5 jam. Okey, itu sahaja untuk soalan B. Kita selesaikan pula soalan C. Okey, kali ini dalam bentuk pecahan. Okey, 5/8 tolak, 5/8 hari tolak 1/3 hari. Okey, so kita salin soalan dan terus buat. Okey. So 5/8 akan tolak 1/3 hari lah. Okey, jadi seperti sebelum ni soalan nombor A tadi, huruf A ni kita kena samakan penyebut. Kalau kaedah ini namanya darab sebelah pihak, yang mana 2 ni boleh jadi 4. Okey, tetapi soalan nombor C ni kita nak samakan
Contohnya kita tengok nombor kesin ni 3. Kita nak samakan 8 tak boleh sebab kita tak boleh mendarab sifir 3 ni tak ada nombor 8. Okey, juga 8 ni tak boleh sama 3. Jadi kita akan buat kaedah apa? Darab silang. Okey. So kita akan buat macam mana? 5 ni kita akan darab 3. 8 ni kita akan darab 1. Okey, bawah dia kita akan darabkan. Okey, jadi macam mana? 5 kali 3. Okey. 5 kali 3 jawapan dia 15. 8 kali 1, 8. Ha, macam tu. Kemudian baru kita masukkan tolak. Okey, dan penyebutnya kita akan jadikan berapa? 8 kali 3 iaitu 24. So, kita pilih 24. Okay, sekarang kita tolak. 15 tolak 8 dapat 7 lah. Jadi, kita dapat jawapan dia iaitu 7/24. Okay. Iaitu 7/24 hari. Okey, itu sahaja cara ini. Okey. Okay, seterusnya soalan D. Sifar perpuluhan 25 hari tolak sifar perpuluhan 125 hari. Okey, so ini dalam bentuk perpuluhan. Jadi kita akan selesaikan juga dalam bentuk perpuluhan. Okey, soalan D. Okey, sifar perpuluhan 25. Okey, saya tak nak tulis juga sebab belakang ni ada nombor. Tengok eh. So, kita akan tolak. Sifar perpuluhan 125. So, ada ruang ni. Jadi, kita buat sini hari. Okey, ni pun hari. Jadi kita gariskan. Dan kita buat penolakan. Okay, ada ruang ni. Jadi kita tambah sifar. Okay, sekarang kita akan tolakkan. Sifar tolak 5 tak boleh. Kita akan pinjam jadi 10. Yang ini akan jadi 4. Okay, sekarang kita tolak. 10 tolak 5, 5. 4 tolak 2, 2. 2 tolak 1, 1. Ini titik, ini sifar. Jadi kita dapat menjawab soalan D. Iaitu sifar perpuluhan 125 hari. Okey, kita sambung pula soalan E. 7.75 tahun tolak 4.5 tahun. Okey, nombor perpuluhan tolak nombor perpuluhan. Okey, dapat. Jadi tak ada masalah ni. Kita terus buat bentuk lazim. Okey, so soalan E. Terus buat bentuk lazim. 7.75 okey, tengok tahun. Akan tolak 4.5 tahun. 4.5 tahun. Okay, sekarang kita akan tolak. Sebelum tu kita tengok ada ruang kat sini. Jadi kita tambah sifar. Okay, sekarang kita tolak. Okey, 5 tolak sifar, 5. 7 tolak 5, 2. Ada titik. Lepas tu 7 tolak 4, 3. Jadi, kita tulis unit. Iaitu 3.25 tahun. Okey, seterusnya soalan F. 1.25 dekad tolak 1/10 dekad. So ini ialah pecahan, nombor bercampur tolak pecahan lah. Okay, so kita salin dulu. Okay, F. Okay, 1.25 kita akan tolak
1/10. Okey, kita jadikan tak wajar pun boleh. So, kita jadikan tak wajar dulu. 5 kali 1, kemudian jawapan tu akan tambah 2. So, 5 kali 1, 5. 5 tambah 2, 7. Jadi, kita akan tulis 7/5 akan tolak 1/10. Okey, kita tak boleh tolak terus kerana penyebutnya tak sama. Jadi, kita akan samakan penyebut dengan mendarab sebelah pihak. Yang mana 5 ini boleh menjadi 10 bila didarab dengan 2. So, kita boleh darab 2. Ini boleh darab 2. Okey, sekarang kita tulis nombor yang baru. 7 darab 2, 14. Lepas tu 5 kali 2, 10 lah. Okey. Dan kita akan tolak 1/10. Okey. Tak cantik eh. Kita tak boleh. Okey, sini ya. 1/10. Okay, sekarang kita boleh tolak. Yang mana bawahnya dah sama. Skrip dia dah sama. So, 14 tolak 1, 13 lah. Jadi, kita dapat 13/10. Okey, kita tak boleh jawab macam ni sebab ini ialah pecahan tidak wajar. So, kita akan buat bahagikan. Okey, so kita buat 13/10. 1, kemudian 10, kita tolakkan dapat 3. Jadi jawapan dia ialah 1/3/10. Jadi kita tulis ni, sini lah, bawah nak panam je ni. 1/3/10 dekad. Okey, itu tadi soalan F. Kita sambung pula soalan seterusnya, soalan G. Baiklah, 8.11 abad tolak 6.7 abad bersamaan berapa abad? Jadi soalan ini dalam bentuk perpuluhan. Jadi kita akan selesaikan dalam bentuk perpuluhan. Okay, jadi kita salin dulu soalan ini dalam bentuk lazim terus. Okay. 8.11 abad tolak 6.7 abad. Okay. Sebelum kita jawab, kita tengok ada ruang sini, kita tambah sifar. Okay. Sekarang kita boleh tolak. Iaitu 1 tolak sifar, 1. 1 tolak 7 tak boleh, pinjam dapat 17. Ini jadi 7. Jadi 11 tolak 7, 4. Kemudian 7 tolak 6, 1. Kemudian kita letak unit. Okay, jadi jawapan untuk soalan G ialah 1.41 abad. Baiklah, itu tadi kita dah menjawab soalan untuk tolak unit masa untuk buku surat 165 untuk soalan 1A hingga G. Okay, kita akan sambung untuk soalan berikutnya dalam episod ataupun video yang akan datang. Okay, itu sahaja daripada cikgu. Yang baik itu adalah daripada Allah SWT dan mana yang tak baik itu adalah daripada kekurangan cikgu sendiri. Okey, kita terima kasih dan kita jumpa lagi.